Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Dalam video ini, kita nak belajar standard pembelajaran 12.1.4. Menukar satu perwakilan data kepada perwakilan lain yang sesuai serta memberi justifikasi. Suatu perwakilan data boleh ditukar kepada perwakilan lain yang sesuai untuk tujuan analisis yang lebih lanjut. Okey, kita dah belajar eh? ada lima jenis ya eh, perwakilan data, eh. Setiap jenis perwakilan data hanya sesuai untuk analisis tertentu sahaja. Bergantung kepada jenis data, eh. Okey. Untuk carta palang eh? dia sesuai digunakan untuk perbandingan antara kategori. Manakala untuk carta pai ya, juga sesuai digunakan untuk membuat perbandingan antara kategori. Bagi graf garis ya, sesuai digunakan untuk memaparkan perubahan data dalam suatu tempoh masa. Untuk plot titik pula sesuai digunakan untuk memaparkan taburan data. Begitu juga untuk plot batang dan daun ya dia sesuai digunakan untuk memaparkan taburan data. Contoh, Carta palang di bawah menunjukkan keuntungan syarikat usaha tegas dari tahun 2010 sehingga 2015. Tukarkan perwakilan carta palang itu kepada perwakilan lain yang sesuai dan berikan justifikasi kepada penukaran perwakilan ini. Okey sekarang data ini ya eh, diberi dalam bentuk carta palang. Okey soalan nak tukarkan ya eh, kepada perwakilan lain yang lebih sesuai. Okey jadi kita dah belajar ya eh, ada lima jenis ya eh, perwakilan data. Okey. Macam mana kita nak tukarkan? Macam mana kita nak tahu ya eh, perwakilan mana ya eh, yang sesuai digunakan untuk menggantikan ya eh, carta palang ini. Okey. Jadi ya eh, awak kena ingatlah eh Carta pi ni dia sesuai digunakan untuk membuat perbandingan antara kategori. Okey, graf garis pula sesuai digunakan untuk memaparkan perubahan data dalam suatu tempoh masa. Okey, untuk plot titik ya, sesuai digunakan untuk memaparkan taburan data. Manakala plot batang dan daun ya, sesuai digunakan untuk memaparkan taburan data. Jadi antara keempat-empat ini ya, awak rasa yang mana lebih sesuai? eh, digunakan untuk menggantikan catah palang ini. Okay, cuba awak fikir yang mana lebih sesuai. Okay. Kalau perhatikannya, paksi mengufur ini adalah dia melibatkan perubahan masa. Jadi antara keempat-empat ini, yang mana yang boleh kita gantikan? Ya? Yang mana ada data yang melibatkan perubahan masa? Okay. Kalau perhatikan, gerah garis kan? Sebab gerah garis ni dia memaparkan perubahan data dalam suatu tempoh masa. Jadi ya, ah carta palang ini kita sesuai gantikan kepada bentuk graf garis. Sebab graf garis ini dia boleh menunjukkan ya perubahan suatu tempoh masa ya. Jadi awak dah tahu macam mana nak bina graf garis, awak tukar bentuk dia ya daripada carta palang kepada bentuk graf garis ya. Okay, perwakilan carta palang ditukar kepada perwakilan graf garis kerana gerah garis sesuai digunakan untuk memaparkan data yang dikumpulkan dalam satu tempoh masa yang tertentu ya, iaitu prestasi keuntungan bagi syarikat usaha tegas dalam tempoh 6 tahun ya, dalam gerah garis ini dia menunjukkan ya, perubahan masa ya, dalam tempoh tertentu ya. Okey, contoh berikutnya Plot batang dan daun di bawah menunjukkan hasil tinjauan tentang kadar denyutan nadi per minit bagi pesakit yang dirawat di sebuah poliklinik komuniti. Tukarkan perwakilan itu kepada perwakilan lain yang sesuai dan berikan justifikasi kepada penukaran perwakilan ini. Okay, sekarang, eh, data ini eh, diberi dalam bentuk plot batang dan daun. Okay, macam mana kita nak tukar kepada perwakilan lain yang lebih sesuai? Okey, jadi seperti tadi ya. Kita ada empat lagi jenis perwakilan data kan. Macam mana kita nak tahu ya, kita nak pilih perwakilan mana yang lebih sesuai. Okey. Carta kita tahu ya, dia sesuai digunakan untuk membuat perbandingan antara kategori. Manakala graf garis sesuai digunakan untuk memaparkan perubahan data dalam suatu tempoh masa. Plot titik pula ya, sesuai digunakan untuk memaparkan taburan data. Manakala catapalang eh, sesuai digunakan untuk membuat perbandingan antara kategori. Jadi, antara keempat-empat jenis perwakilan data ini, eh, awak rasa yang mana sesuai digunakan untuk menggantikan plot batang dan daun ini? Yang mana sesuai? Okey. Plot batang dan daun ini, eh, dia memaparkan taburan data. Nampak? Dia ada taburan data. Jadi, ya. Eh, Uh, perwakilan data yang sesuai adalah plot titik kerana plot titik juga dia memaparkan taburan data. Jadi, awak buatlah plot titik. Ha, kita dah belajar macam mana kita nak buat plot titik ya. Eh? Nampak. Dia memaparkan taburan data. Perwakilan plot batang dan daun ditukar kepada perwakilan plot titik kerana kedua-dua perwakilan ini sesuai digunakan untuk memaparkan taburan data numerik dan juga dapat mengekalkan nilai data asal. Eh? Okay, contoh berikutnya, kempen derma darah anjuran bulan sabit merah Malaysia telah mendapat sambutan yang menggalakkan daripada orang ramai. Carta PAI di sebelah menunjukkan kumpulan darah yang diderma oleh 25 orang dalam tiga jam yang pertama, tukarkan perwakilan ini kepada perwakilan lain yang lebih sesuai dan berikan justifikasi kepada penukaran tersebut. Okay, macam mana kita nak tukarkan catapak ini kepada uh, perwakilan data yang lain? Okay, kita tahu eh, ada empat lagi perwakilan data okay, di mana catapak lang ini sesuai digunakan untuk membuat perbandingan antara kategori. Gerah garis sesuai digunakan untuk memaparkan perubahan data dalam suatu tempoh masa. Plot titik eh, sesuai digunakan untuk memaparkan taburan data. Begitu juga eh, plot batang dan daun juga sesuai digunakan untuk memaparkan taburan data. Jadi antara keempat-empat perwakilan data ini eh, yang mana sesuai digunakan untuk menggantikan catapai ini. Okay. Catapai ini kita tahu ya eh, dia membuat perbandingan antara kategori. Jadi, perwakilan data yang sesuai adalah carta palang. Okay, jadi, kita akan tukarkan carta pi ini kepada bentuk carta palang. Okay, kita dah, dah, dah belajar macam mana nak buat carta palang. Ya. Eh. Okay. Baik. Carta pi ini, ya, eh, data ini kita akan tukarkan kepada bentuk ini. ya. Eh. Kita akan bina suatu jadual yang mengandungi kumpulan darah, peratus, eh, peratus dia, kemudian pecahan bulatan, kemudian kita nak kira bilangan penderma dia. Okey. Daripada sini kita tak tahu berapakah bilangan penderma eh. Kita tahu uh, peratus saja. Jadi kita nak kira berapakah bilangan penderma dia. Baik. Pecahan bulatan. Okey, kita tahu eh jumlah peratus ni kalau awak kira dia mesti 100%. Peratus. Jadi untuk kumpulan darah A macam mana kita nak tulis pecahan dia? Okey, pecahannya adalah 28/100. Okey, untuk kumpulan darah B, pecahan dia adalah 20 per 100. Untuk darah AB, 16 per 100. Manakala untuk darah O, 36 per 100. Okey, kemudian daripada pecahan ini, macam mana kita nak tukar kepada bilangan penderma. Okey, untuk bilangan penderma, eh, jumlah bilangan penderma, soalan cakap 25 orang kan, 25 orang. Jadi macam mana kita nak kira 28 per 100 ini daripada 25 orang? Okey, kita buatlah macam ni kan. 28 per 100 darab 25 maka kita dapat 7 orang bagi kumpulan darah A. Okey, begitu juga untuk darah lain ini ya. Eh? 20 per 100 kita darab 25 kita dapat 5 orang. Untuk darah AB, 16 per 100 darab 25 dar dapat 4 orang. Untuk darah O, 36 per 100 darab 25 dapat 9 orang. Dan kalau awak jumlahkan semua ini, dia mesti sama dengan 25. Kalau jumlah ini tak sama dengan 25, bermaksud ha, pengiraan awak ini salah. Eh? Awak kena kira semula. Okay, bila kita dah dapat bilangan penderma, okay, kita bolehlah bina catat palang. Ha, kita ada paksi mengufuk kita adalah kumpulan darah. Paksi mencancang kita adalah bilangan penderma. Kena kita binalah lah catat palang. Ya, okay, jadi daripada sini kita dapat tahu ya. Eh, kumpulan darah A adalah seramai 7 orang. Kumpulan darah B eh, seramai 5 orang. Kumpulan darah AB seramai 4 orang. Kumpulan darah O seramai 9 orang ya. Eh. Carta palang ini sesuai digunakan kerana data mengenai kumpulan darah penderma ialah data kategori. Okay, jadi sila buat latihan di dalam buku kerja. Muka surat 167, soalan nombor 9 dan eh, muka surat 168. Sekian, terima kasih.